Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Jadi pada hari ini saya akan buat satu lagi projek, iaitu cara-cara hendak memasang USB connector pada auxiliary DC connector untuk MT-07. Jadi kalau kita nak tahu dekat MT-07 ni, dia ada satu spare connector atau DC connector dekat sebelah kiri badan motor ni. So kalau tengok owner manual, kalau anda boleh baca owner manual dia, so ada auxiliary DC connector dekat tepi belah kiri. So di bawah side cover tu, side fairing, ada satu DC connector spare. So DC connector ni untuk connect 12 volt punya aksesori. So so bila mana kita on je kunci, DC connector tu pun akan on lah. Jadi kat mana DC connector tu? So step yang pertama yang kita perlu buat adalah buka side cover ni, side fairing belah kiri. Just buka belah kiri. Seat tak payah buka, tak apa, tapi saya saja buka. Cara bukanya boleh cek kat video yang lain. Senang je bukanya, beberapa nut dan klip. Kemudian dia ada kat belakang ni sebenarnya. So sebenarnya dia terselit di antara wire-wire situ. Nampak bundle wire situ kan? Dia ada terselit-selit dalam tu. Cuma kita perlu cari satu konektor warna putih. Cuma kat sini saya dah cabut. Dia macam ni. So sebenarnya dia tersangkut sekali dengan wire tape kat situ. So bila korang nampak satu klip warna putih yang macam ni, so itulah dia punya spare DC connector. Okay, kat situ harap boleh nampak. So kat sini, saya tarik. Ni sebenarnya saya dah tarik ni. Ini dah. So dia tak connect dengan mana-mana wire, just spare. So ini dia punya cover. Dia punya male dengan female punya connector. Dia punya male dia kosong, nampak tak ada apa. So ni dia punya cover. So inilah DC spare connector yang kita akan guna untuk connect dengan USB kabel. So cara nak buka je senang je, just tekan klip kat sini dan tarik. Okey, dah nampak ni dia punya female, female kot. Ni dia punya male. Tadi saya cakap terbalik pula. Ni just dia punya cover. Ini connector yang kita nak. So notice ada color hitam putih dengan merah kuning. So hitam tu adalah earth, merah tu adalah wire hidup. So take note bila kita nak pasang dekat konektor ni, mana satu positif, mana satu negatif. Ni kita just tak pakai lah nanti. So buat masa ni kita klip dulu. Dan jom kita tengok konektor yang saya akan pakai. Jadi ni adalah barang-barang yang kita akan pakai. So saya tunjuk dulu konektor. So ini konektor yang kita akan pakai. So kita hanya perlukan yang ini saja. Dan kita akan wire balik dengan dia punya konektor. So benda ni boleh beli dekat Shopee, Lazada ataupun AliExpress. So just search for DC waterproof connector. So akan ada banyak-banyak jenis connector. Cuba cari yang just 2 pin. Okay, so korang boleh cari tu DC waterproof connector. Sebab ini jenis waterproof, sebab dia ada macam gasket ni.
Kemudian ni jenis USB yang saya akan pakai. Ini beli daripada Shopee saya rasa. Just cari for USB charger untuk motorcycle. So yang specialnya dia ada on off button, ada for 5V 1A dengan 5V 2.1A. Dan dia ada satu box ni. Box ni saya tak sure apa benda, mungkin fuse, mungkin some sort of tak tahu, surge protector ke apa. So mungkin dari segi safety ni adalah quite good lah. So ni connector yang kita akan pakai. Kita akan connect ke connector yang ini. Okay. Peralatan sampingan multimeter untuk kita test connector. Okay. Perkara yang penting seterusnya, kat mana kita nak park connector ni. Okay. So mula-mula saya fikir mungkin saya nak park dekat bawah seat, and then tarik wire sampai ke DC connector tepi situ. So itu yang pertama, location yang kita boleh pakai. Location yang kedua adalah dekat handle. So memandangkan saya pakai clip on, tak boleh. Tapi kalau beli yang jenis ni, dia ada bagi beberapa jenis mounting. Satunya jenis yang bulat. Okay, kalau kita nak attach dekat handle, ataupun macam ni, dia just slot in dekat belakang ni. Okay, just slot dekat belakang tu. So satu point yang kita nampak dekat MT-07 ni, dia ada satu slot kat tepi ni. Ada satu threaded lubang threaded kat situ, dan saya boleh pasang kat sini. Okay, saya boleh letak kat situ. Cuma kena cari skru yang sesuai. So, saya dah pasang dia punya mounting kat situ. So ada slot kat situ, kita just boleh slide in. Okay. So just nice ada kat situ. Dan just clearance tetap dengan handle. So tak kena. Okay, maknanya okay, pas position. So kita akan guna position yang ini. Kita pulang kepada kreativiti masing-masing, macam mana nak route wire tadi, tu wire USB tu. So sekarang USB tu ada kat ujung sini. So apa yang saya buat, saya lalu bawah frame ni, wire ni nampak dan keluar belakang rectifier. So ni connector dia. So saya boleh sambung balik, pak kotak ni dekat tray ni, pendekkan wire dan connect kepada DC connector. Ok, nampak doable. Ok, kemudian kita akan sambung connector DC. So aku dah cuba cari yang lebih senang. Sekarang ni aku tak guna yang apa yang aku beli ni, sebab dia tak fit tau. Dia nampak sama, tapi dia punya clip dia kat tempat lain, dia tak ada clip. So bila masuk, boleh masuk, tapi dia tak boleh lock. Nampak? Dia boleh masuk, tapi dia tak boleh lock. So yang ni yang dekat motor tu, ni aku tak boleh pakai lah. Aku tak boleh pakai yang ni lah, senang cerita. So cara yang mudah. Yang kedua, aku maintain yang sama, cuma aku ambil yang ni, yang asalnya. Just tolak dia punya stopper daripada ujung kan, tolak dia punya stopper.
So aku dah boleh pakai dan gunakan clip yang aku beli ni. So connector dia, clip pula connector. Pakai plier untuk krimnya. So nak cantik kena pakai krim pitul. So dia lebih kuat dan lebih cantik. Seperti aku ada plier ya. Just pakai plier, sebenarnya boleh pakai pun. Dan just dulu masuk kat sini. And then kita boleh pakai yang asal, tak ada masalah. Jadi ni yang apa yang aku dah buat, connector dia. Okay. Dan sekarang aku nak pasang dekat power supply dia. Hopefully muat lah. Okay, aku masuk kat sini. Ni arah dia. Okay, tarik panjang terus. Okay, ni sekarang macam ni. Okay, dah connect. Dah connect. Tarik. Bagi the fit. Okey, kat situ. Dan kita pasang connector dia. Kita kat sini. So connector dia macam tu lah. Power supply aku dah pasang dekat situ. Just connect. Masukkan. Okay, done. Nampak ya kat sini. Okay. So far setup aku untuk DC USB cable connect to DC dah settle. So kita try power up. Tengok okey tak okey. Harapnya okey lah. Okay, try nak power up. Okay, on. Okay, tak ada bunyi-bunyi pelik ke, bunyi meletup ke. Fuse meletup tak ada. So far so good. Okay, kita tengok ini. Sekarang okay, sekarang off. On. Okay, ada lampu. Kita try cas. Aku buat USB cable ni. Try connect kat satu connection. Okey. Okey, nampak charging. Okey, nampak tengah charging. Jadi bila semua dah test okey dan boleh charge, so korang dah boleh pakai lah. Dengan syarat ada handphone atau GPS mounting dekat handle. So untuk handle standard tak ada masalah. Ada banyak tempat kita boleh climb dekat dia punya batang handle. Tapi untuk clip on agak susah, tak ada space. So apa aku buat adalah aku beli dia tu pakai ball joint. Okay, boleh tengok situ. So just climb kat sini. Okay, ini dia punya barang, just boleh masuk. Balik dia. Okay. So aku dah boleh ada satu handphone mounting kat sini. So ni belum adjust lagi betul-betul. So dah ada satu. Kalau ada windshield lagi cun lah, sebab boleh hadang handphone korang ni. So maybe kalau aku jalan jauh aku akan pakai lah.
tahu untuk wiring ke, mungkin aku akan pakai windshield lah dan gunakan USB ni. So setakat ni memang just untuk aksesori je. Okay guys, apa-apa just komen. Jangan lupa like dan share. Yang penting subscribe. Okay, bye bye.